Hello, boleh saya bercakap dengan Captain Jack Sparrow? Ya, yeah, yeah, saya. Saya menunggu. Saya Lisa daripada Registry Department IMW. Ah, ya, yeah, Lisa. Yang saya telefon tadi tu kan? Ah, okay, yeah. Captain Jack Sparrow berkenaan dengan penyelia cik yang tadi cik laporkan. Sekejap, mulakan. Pertama sekali, kami memohon maaf. Oh, ah. Memohon maaf lagi. Ya. Yeah. Kami memohon maaf. Kerana? Kerana? Kapten menghadapi masalah ini. Kami mohon maaf kerana kapten menghadapi masalah ini. Saya telah cuba dapatkan informasi daripada fakulti berkenaan penyelia encik dan mereka memberitahu untuk encik macam mana? Saya tak tahu konteks tu sebenarnya. Tak apa, cakap je. Apa-apa je. Telah memberitahu saya bahawa mereka telah memberitahu saya jika encik ingin membuat pertukaran penyelia, encik boleh email saja kepada head of department fakulti encik. Betul. Saya pun tahu prosesnya. Tapi masalahnya bukan yang saya tidak memaklumkan fakulti. Saya telah memaklumkan fakulti. Tetapi mereka tidak mengambil tindakan. Dah 3 bulan dah. Saya masih lagi stuck dengan apa tu supervisor saya, penyelia saya yang lama ni. Okey, minta maaf ya cik jika begitu saya dapatkan minta maaf ya cik. Kalau saya kalau saya berada di tempat cik, saya pun mungkin akan kecewa dan merasa marah. Tapi saya cuba untuk saya akan dapatkan maklumat tentang permintaan cik ni. So dapatkan maklumat. Berapa lama ni? Beri saya saya akan rujuk dulu kepada fakulti. Sebelum tamat waktu bekerja, saya akan contact semula cik. Saya akan hubungi semula cik. Hubungi ya, saya tunggu ya. Sebelum tamat waktu kerja ya. Minta maaf ya, hari ni tamat waktu kerja berapa? Pukul 5:30 cik. 5:30 ya, saya tunggu ya sebelum 5:30. Okey. Okey, baik, terima kasih.